Syarikat Pelaburan Induk Strategik Kerajaan Negeri Terengganu, Terengganu Incorporated hari ini memeterai perjanjian tajaan bernilai RM2 juta bersama Terengganu Polygon Cycling Team TSG bagi meningkatkan lagi momentum menghadapi saingan musim 2023 akan datang. Tajaan bersama secara kumpulan itu melibatkan usaha sama anak syarikat perladangan TDM Berhad serta anak syarikat kumpulan medik Iman Sendian Berhad ataupun KMI Healthcare. Presiden dan Pengarah Eksekutif Terengganu Inc. Burhanuddin Hilmi Mohamed berkata, tajaan berbentuk sokongan kewangan tersebut dinaikkan pada tahun 2023 melihat kepada prestasi tinggi yang konsisten dengan kedudukan pertama Asia dan di tangga ke-31 terbaik dunia dalam ranking Kesatuan Berbasikal Antarabangsa UCI. Satu pencapaian yang amat besar kepada negeri Terengganu khususnya dan kepada negara kita amnya. Jadi kita amat-amat berbangga dengan pencapaian ini. Dan kita akan lihat lagi, kita akan bertanding di Letua di Langkawi pada bulan Oktober ini. Jadi kita harap kita akan memberikan persembahan terbaik kepada negara dan juga di negeri kita. Dan seterusnya kita masih lagi ada event-event di luar yang akan disertai oleh pasukan TSG. Dan saya haraplah dengan sokongan kita ini, TSG akan lebih bersungguh-sungguh lagi lah. Kita sukan di negeri Terengganu ini, terutama basikal yang amat penting kepada kita. Dan di iPhone sendiri, pun banyak melakukan ataupun menjalankan aktiviti sukan ini untuk kesihatan dan juga untuk sama-sama kita menaikkan taraf sukan di negara kita, di negeri kita. Tambah beliau, penajaan sedia ada tersebut bakal memacu TSG untuk menunjukkan persaingan sengit pada edisi ke-26 Letua di Langkawi 2022 yang dijadualkan berlangsung dari 11 hingga 18 Oktober ini. Majlis perjanjian yang berlangsung di studio TSG itu telah ditandatangani yang turut dihadiri Ketua Pegawai Eksekutif TSG, Cikgu Muhammad Izzuddin Cikgu Mahmud.